Mi Bandung Muar menggunakan paste Mi Bandung Muar by Cik Yah. Okey, bahan-bahan dia, air rebusan daging 350 ml, ataupun kalau nak lebih kuah boleh tambahkan 400 ml, paste Mi Bandung. Penyediaan ni untuk seorang makan eh. Paste Mi Bandung, satu sudu suku. Kalau pakai sudu ni, okey, dalam satu sudu suku. Penuh eh. Ambil dia punya ni dia, penuh. Lepas tu ambil lagi suku. Ambil lagi. Okey, lebih kurang suku atau setengah. Okey, ikutlah pada siapa yang suka pekat. Boleh tambah lagi. Daging, hiasan daging yang telah direbus. Udang, biskit, telur, sawi, sedikit tepung jagung, air untuk bancuhan tepung jagung nanti, dan juga mi yang telah dicelup satu mangkuk. Bahan-bahannya, sekarang saya tunjukkan cara menumis. Okey, tadi saya dah masukkan air rebusan. Lepas tu, saya dah masukkan daging yang telah dihiris, fish cake. Okey. Kemudian saya masukkan batang sawi. Sebab batang sawi ni dia keras, so kita boleh masukkan dulu. Okay, kita kacau dia. Sambil tu kita boleh letakkan, sebab paste ni kita dah letak garam dan gula, ikut anda. Manis dia dengan garam dia, boleh rasakan dulu. Okey. Kalau saya akan letakkan sedikit garam lah. Sebab bagi saya kurang masin sikit lah. So, letakkan sedikit garam. Sedikit sahaja. Okey, sedikit garam. Dan kalau anda rasa dah manis, ikut selera anda lah. Tapi kalau saya memang kuat manis sikit. So saya tambahkan setengah sudu lah, lebih kurang, gula untuk tambah lebih manis. Okey, dah boleh masukkan telur. Masukkan telur. Kita biarkan dengan api sederhana. Jangan kacau eh, sebab nanti kalau kita kacau dia akan pecah kuning dia. Kita bagi dia setengah masak baru kita kacau tepi-tepi dia. Okey. Okey. Tadi saya dah tunjukkan tepung jagung sedikit saja. Sebab kalau terlalu banyak dia akan terlalu pekat, jadi tak sedaplah. So kita masukkan dalam air masak, kita kacau. Sambil tunggu telur masak, kita tuangkan. Bagi dia lebih pekat lah. Sedikit perasa. Last, baru kita masukkan udang dan juga sayur sawi tadi. Saya buat simple je. Saya tak letak. Kalau anda semua nak letak bahan-bahan lain, bolehlah. Kalau nak masukkan sotong ke, ikut selera anda. Okay, kalau nak masukkan tomato pun boleh. Okay, itu terbelang pada anda. Okay. Nampaknya dia dah nak masak. Okay. Okay. Siap. Okay. Kita masukkan mi bandung ni tadi. Kita pecah sikit. Masukkan. Pastikan mi tu celur dululah. Sebab kalau tak celur dia keras.